Bayangkan hamba Allah yang Pablo jumpa ni adalah orang yang anak orang kaya. I used to stay dekat Al-Burj, 8th floor. Okay, bertemu balik kita dalam sesi kongsi sharing session. Sama saya Pablo Amirul masih lagi. So jangan tukarkan siaran anda. Kan? Masa kita masih lagi live di TikTok Pablo Amirul. Okay, saya ada tadi untuk first session tadi tu. Ni hanya prop saja lah, pasal dia tak boleh nak connect internet. Nah, sekarang dia baru boleh connect internet. Baru 4 orang masuk. Okay, so tadi kita dah cerita pasal awak punya background. Dulu belajar dekat sekolah mana? Sekolah Menengah Methodist Boys School. Sentul. Sentul. Yeah. Lepas tu sambung belajar dekat Brazil. Yes. Brazil dekat Sao Paulo. University of Sao Paulo. Yes. Sao Paulo. Ambil course International Business and Relationship. And then berjaya untuk meneruskan pekerjaan di last kali Bank Negara. Yeah. And then lepas pada Bank Negara tu ada sedikit orang kata kesilapan lah untuk perjalanan kehidupan. Yeah. Waktu ada kesilapan. Big lesson. So resign. Resign. Pada umur 24. Ada umur 24. Ya. Yeah. And then selepas pada tu Pablo boleh dikatakan dah lost kemurungan. Siap dah bakar sijil semua. Ya, yeah, 2 years. Kemurungan, rambut pun dah macam rambut Jepun. Ketak-ketak. Ha. Okay. Faham. So apa yang boleh tiba-tiba awak masuk ke industri ni ke, ataupun selepas pada Bank Negara tu ada benda-benda lain lagi ke yang awak buat? Something mungkin pasal orang pun nak tahu juga, lepas Bank Negara apakah perjalanan hidup Pablo selepas tu? Terus berlakon filem ke, ataupun start dengan apa ke? Pasal kita tahu topik kita pada hari ni adalah from extra to actor. So mungkin saya rasa Pablo boleh share juga untuk apakah kejadian selepas dari Zain Band Negara tu. Okay, from extra to actor, yang Pablo boleh relatekan adalah keajaiban Allah. The miracle of God. I don't know, you guys ada pernah lalu ke tak miracle of God, keajaiban Tuhan? Pablo dapat melihat, dapat merasai, dapat melalui. Iaitu keajaiban yang Pablo rasa, Pablo ingat diberi kepada orang-orang yang warak, orang-orang yang alim, orang-orang yang tak tinggal sembahyang, orang-orang yang tak pernah melakukan pelanggaran. Dapat, you know. Dari situ Pablo baru tahu yang Allah tu tidak memilih sesiapa pun. Kalau dia nak pilih orang tu, orang tu lah. Kenapa Pablo cakap the miracle of God? Because this is happened, relate dengan apa yang Dharma tanyakan tentang pekerjaan Pablo. Okay, first, masa Pablo travel Brazil tu dulu, susah nak balik. So Pablo travel, tak balik. Pablo illegal dekat beberapa country. I remember that. And then one day, dah puas travel dekat lebih kurang daripada South America, North America to Euro, masuk kepada Middle East, dah 4 benua, baru Pablo rasa macam nak balik Malaysia. That time Pablo start gila nak keluar daripada Dubai. Time tu kat Dubai, start kat Dubai. Percaya atau tidak, Pablo pernah merasai hidup di Dubai punya airport, macam mana the terminal. Pablo lalu seminggu Pablo duduk kat airport tunggu waiting list untuk flight. Masa tu aku beli one way ticket. Mm-hmm. One way ticket I tak beli pula one way ke nak balik ke nak keluar daripada Dubai. So I stuck dekat Dubai. Sebab ketika itu bulan 4 hingga bulan 2 hinggalah bulan 5 adalah musim yang terlalu panas. So banyak orang Arab keluar pergi ni tau. Holiday Holiday lah. So aku stuck kat situ selama seminggu. So bayangkan selama Pablo kat airport tu Pablo tak pernah dengar azan. Dekat Brazil pun tak pernah dengar azan. So I forget, how is that feel to be Islam? Lupa macam mana jadi Islam. One day dah dekat seminggu dah tersadai tu baru nampak masjid dekat depan airport. Padahal tak pernah dengar apa azan. Baru hari tu aku dengar azan. And you know what I do? I'm so homesick. Terlalu merindui, terlalu rasa macam wish. Apa yang tak tolong, minta tolong kat konsultan Malaysia pun diorang tak boleh tolong kewangan, diorang tak boleh tolong Pablo untuk dapat keluar dari Dubai. I still need to wait for the waiting list punya tiket. It's 100. I need to wait. I tak boleh keluar dari airport. Kalau keluar dari airport, terlepas sikit, tak boleh keluar. Lepas tu nak balik dengan Emirates Airlines. Mahal. So what I do is go and pray.
Masa tu semalam solat Jumaat, baru dengar azan. Bila dengar azan mesti pelik. Eh, hari-hari aku keluar hisap ukut sini depan ni tak pernah dengar pun, tak pernah tak pernah, faham tak apa boleh cepat. Tiba-tiba nampak. So something was lead me, tarik Pablo pergi ke masjid. Sampai masjid, Allah, problem nombor dua. Macam mana nak ambil sembahyang? Mana satu dulu lah? Ni dulu kan dulu? Ya, lama lah. Hidung dulu ke mulut? Muka dulu ke tangan? Stupid, right? So stupid. Solat pula. Tak tahu. Tengok orang sebelah. Angkat-angkat. Tapi. Apa aku nak baca tak tahu. Tapi dalam hati sepanjang Pablo solat, ya Allah aku nak balik. It's time for me to go home. I have done. My journey is end here. I need to go back. Doa. Doa. Satu jam kemudian, dapat tiket. Ada hamba Allah, orang Arab, tak tahu daripada mana, yang Pablo selalu lepak dengan dia dekat airport sebab dia nak ambil visa, nak bawa family dia pergi ke ni. I tahu dia belajar bahasa Spanish. And then dari situ Pablo mengajar dia kat airport, just conversation macam, taklah pronunciation macam mana. Macam tu je lah. Tak sangka ada orang kaya dekat Dubai, dia bawa Pablo pergi. Masa tu tahun 2006 guys. 2006 masa tu Al-Bud semua pun tengah naik. Bayangkan hamba Allah yang Pablo jumpa ni adalah orang yang anak orang kaya. I used to stay dekat Al-Bud, 8th floor, a big house. I have the experience. Dia bawa Pablo jalan-jalan kat Palma tengah nak siap mah. Dia bawa. End of my journey, dia bagi Pablo business ticket. Balik. I was crying. So cry. Kata balik, go back to your family. No need to pay me. Take my number, take everything. You go back. Masya Allah. Allah loves you. Go back. Balik. Dengan bag-bag semua balik. Siap pagi lah. Ambil lah gitar aku. Apa kau nak ambil lah. Ambil. Nangis-nangis. Ambil dulu. Balik dulu. Tak nak. Dia kata balik. Balik, Pablo. Daripada Dubai to Bangkok. Dubai to Dhaka. Dhaka to Bangkok. Bangkok to Malaysia. Sampai Malaysia. Tak cerita banyak. Sujud gua. Sujud, Pablo. Finally, I'm home after 3 years. Such a journey, right? Dah? Habis. The miracle of God. Again. First, Pablo nak balik. Doa buat pertama kalinya. Solat buat pertama kalinya. Dimakbulkan. And make me fall in love dengan Tuhan, Allah. Bukan menjadi seorang Muslim yang baik lagi. Belum. Baru jatuh cinta dengan Allah. Percaya, ya Allah tu ada. First. Second, the job come after dah kena buang bank negara. What next to me? Depression life, kemurungan. Apa you nak buat? You nothing. You got no motivation. You got nothing inspiration nak buat. Tak ada apa pun. Then I push. I solat again. Subuh. Solat doa. Ya Allah, Tuhan ku, kau bagi aku satu kerjaan yang aku berani mati kali ni. Aku akan kerja betul-betul. Aku sanggup matilah untuk kerjaan aku kali ni. Aku nak berlakon. Tak tahu macam mana keluar mulut tu. Berlakon. Miracle number 2 berdoa. The next 3 day, my friend come. Eh, Bob, aku ambil gambar kau itu hari. Aku hantar dekat model agency. Nampak Honda punya ni. Nak pakai muka kau macam cekong-cekong ni. RM4,000 bayar. Pablo buat. Satu hari. It's a good thing, right? Good thing. The next slide, okay. Ini ni? Yes. This is where I do the model. Yeah, I was the model. Eh, Pablo pernah buat catwalk. Nak belajar buat catwalk. I don't know how to do the catwalk. I learn from the YouTube. Letak buku, letak atas kepala. Jalan. Mula-mula jalan macam ni. Oh, tak boleh. Lepas tu, lama-lama. Oh, yeah. Look at me. Yes. Look at me. I want the best body. The best catwalk, cuma tak menang 1, 2, 3. You know why? Sebab tak cukup gay. Tak cukup gay. Gay? Ya. Tak cukup gay. Tak cukup gay. Sebab... tak cukup gay. Tak cukup gay. Gay dia ada satu mamak ni nak masukkan baju. Dia masuk mamak macam ni. Aku dah tak apa abang buat sendiri. Dia itu dia kata, tak kelas lah. Catwalk lah bila ni. Catwalk tak buat. Nampak. Yang aku pula. Tak selamat. Ha? I was doing the modeling. Kami Pablo buat modeling catwalk for every punya ni. Masa tu the biggest achievement Pablo adalah H&M.
I've been called up by the H&M. The first H&M yang buka kat hotel tu, I ni dah muka yang buat catwalk kat KL. Okay. You like my shirt? H&M is coming up. Come to H&M. Yes. Excuse me? Yes. Come to H&M. This is H&M. The best of the best dalam fashion yang buatkan Pablo rasa macam nak retire daripada modeling, because one day pencari bakat kata, hey Pablo, kamu ada look model tapi model ni dia ada expired date. Oh, ada okay. Expired date. Oh, bukan pasal dia kena jadi gay juga? Tak. Oh, okay. Tak. Ramai tak tahu masa Pablo buat modeling ni, Pablo dapat big job daripada Singapore. You know, siapa tahu Joy Boxer, Spender Joy Boxer? Joe Boxer. Now, very famous Joe Boxer. Kan, kan, kat Sogo ada kan yang yang jual kotak sebab apa? Dia punya underwear tu dia jual, Joe Boxer dengan six pack tu kan? Six pack gua ada. $5,000 bayar untuk ni je. Ini jual. Eh? Sebab tu aku pergi Joe Boxer. Oh, lawa tu. Lawa ni badan dia. Sama tak? Sama tak? Sama. Ih, sial. Sama, sial. Ya, yeah, it was me. It was me. My mom pun cakap, oh, maaf. Oh, nak tengok. Nak boleh. Rateng, rateng. Kalau ibu, kalau cakap KL, mood baik. Tapi kalau dia nak ngepek ataupun nak membebel, ngepek kita panggil pasal kata, Allah, I nak bersyukur. Boy, boy, boy. Let boy, boy. Ini tak ada. Ini saja. Ini saja. Tak ada siapa tahu saya punya muka. Ini saja. Berapa ibu dapat? $5,000. $20,000 just for this shit? Come on. I got 6 month, 3 month punya stock spender. Yeah, I got boxer, I got long, I got yang very short. Lagi boxer, Joe boxer. Time tu kalau famous lagi best tau time tu. Tapi tak famous time tu. Okay, so pencari bakat pelakon nampak Pablo. Say, hey bro, you lah ni, baik jadi pelakon nak jadi pelakon. Muka kau ni muka komersial. Saya ingatkan, okay, okay, it's about the time I change the new thing. Abah doa itu hari kan. Rupa-rupa jadi stay, jadi extra, Pak Pacak. Datang hari pertama berlakon. Pak Pacak, the next day, ni dah habis. This is before I was known as an actor. Yes, this is me. Buat modeling tau, kawan-kawan. Okay, this is, I start 2012. 21st April 2012. Tarikh keramat yang Pablo ingat sampai bila-bila, itulah tarikh pertama yang Pablo ada job sebagai extra. Extra Pak Pacak. Extra. Pak Pacak. Orang berlakon, aku kat belakang ni je. Waktu tu berapa? Berapa awak dapat bayaran? RM30. RM60 bayaran, RM20 ejen, RM30 aku punya, RM10 buat stok minyak. Entah apa minyak, tak tahu mah. Satu hari? RM20 dia punya, RM10 dia ambil ejen, untuk bawa kita orang pergi set. RM10, RM30 dapat. 12 jam. 12 jam? 12 jam, bos. RM30? So nampak tak different waktu awak jadi yang duta suar dalam tu? Kan, $5,000 dengan RM3 awak kerja 12 jam. So waktu tu memang confirm awak terus stop ke apa? No. Like I say from my first beginning. You want to learn something, you got to learn the hard way ke apakah kamu kena belajar. Betul? So Pablo tahu, lu muda kan? Buatlah. Buatlah. Extra. The first saya buat 3 bulan. Pablo buat 3 bulan je extra. Buat stay in, buat stamina untuk orang. Boleh lompat, boleh bang. Boleh ni, boleh. Padahal tak tahu apa pun. Padahal tak tahu apa pun Pablo. Boleh je sebab apa? Ini. Ini kawan-kawan. Kalau cakap tak boleh, ini tak dapat. Ini tak dapat, peluang tak dapat. So I gotta risk myself. Risk myself. Jeopardize-kan orang punya kerja yang hire Pablo ni. Sebab apa? Pablo jeopardize dia. Kalau kena, Pablo tak boleh buat apa-apa. Takkan jeopardize orang punya kerja. Setuju? So that time, I take a risk. Big risk. I gotta learn. So I say no. Never say no for anything. Say yes. So Pablo buat yes. First, dapat 3 bulan. Jadi extra. Masa ni buat hantu lah. Kampung Mangkuk Sokong. I become a... Apa saja extra. Walaupun ketika ini, Pablo dah ada filem. Pablo dah ada 2 filem time ni. Anak Jantan dengan Abang Long Fadil. But everyone thought that I'm an extra. Cheap extra. Because why? I gotta survive. Same goes to me dekat Brazil. I buat juga. Hantar surat khabar, angkut sampah. Who wanna give a shit? Nobody give a shit about Malay.